Baiklah, saya nak berkongsi bagaimana saya menggunakan whiteboard ini bagi mata pelajaran RBT tingkatan 1, terutamanya bab 4 lakaran pictorial, di mana saya dapat menyediakan terlebih dahulu beberapa contoh lakaran simulasi yang dapat saya hasilkan, dan murid-murid akan lihat bagaimana langkah-langkah untuk menghasilkan lakaran tersebut, di mana murid-murid akan menghasilkan terlebih dahulu lakaran simulasi di whiteboard masing-masing, dan seterusnya mereka akan menghasilkan lakaran menggunakan pensel di rumah. Baiklah, kita mulakan perkongsian bagi tajuk bab 4 lakaran. Terlebih dahulu kita klik teks, kita tulis tajuk pada hari ini lakaran pictorial bab 4, di mana untuk menghasilkan beberapa contoh lakaran, murid-murid perlu menggunakan dua jenis garisan. Yang pertama, kita gunakan garisan binaan, di mana garisan binaan merupakan garisan yang tidak terlalu terang. Murid-murid perlu menggunakan pensel 2H, pensel H dan sebagainya. Di mana garisan kedua iaitu garisan objek, garisan yang lebih terang. Untuk kita nampakkan bentuk objek, kita menggunakan pensel 2B, 4B dan sebagainya. Baiklah, kita juga boleh besarkan kita punya teks di bahagian setting, dan kita boleh ubah jenis tulisan dan setting ni. Baiklah, seterusnya kita gunakan page baru untuk membina simulasi lakaran. Kita klik tambah untuk whiteboard baru dan klik create small. Seterusnya kita klik teks untuk tajuk untuk lakaran Oblik Kavalier, dan kita boleh kecilkan sedikit saiz bagi teks. Langkah seterusnya kita gunakan garisan untuk menghasilkan garisan binaan bagi paksi mendata X. Dan kita boleh malakkan garisan tadi untuk garisan binaan. Kita klik teks, mendata X. Seterusnya kita bina garisan paksi menegak Y. Dan kita bina paksi surut Z 45 darjah.
Dan langkah seterusnya kita guna garisan objek untuk mendapatkan objek Kavalier. Kita boleh adjust di bahagian line lebih besar. Jadi guru-guru boleh maklumkan pada murid yang garisan binaan yang mereka hasilkan tidak perlu padam, biarkan sahaja.